Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan menyifatkan Gaza telah menjadi kem penghapusan terbesar dunia. Zionis juga dianggap telah melakukan kekejaman yang akan mengatasi Hitler. Berucap di Ankara pada Selasa, Erdogan berkata pemimpin dunia barat sepatutnya bertanggungjawab memastikan keselamatan antarabangsa. Sebaliknya, mereka hanya menyaksikan kekejaman dari jauh tanpa melakukan apa-apa. Erdogan juga menyeru supaya kekejaman dan tindakan barbarik Israel dihentikan dengan segera sebelum terlambat. Tambahnya, Israel mendapat keselamatannya melalui pencerobohan, pembunuhan beramai-ramai dan rampasan tanah. Sementara itu, Kementerian Kesihatan di Gaza telah mengisytiharkan epidemik polio di wilayah tersebut. Menerusi pengumuman pada Isnin, Kementerian itu memaklumkan situasi tersebut menimbulkan ancaman kesihatan terhadap penduduk Gaza dan negara jirannya. Difahamkan virus polio dikesan pada sampel kumbahan di kawasan tersebut. Justeru kementerian itu menggesa campur tangan segera untuk mencari penyelesaian radikal terhadap beberapa isu yang boleh membawa kepada penularan penyakit tersebut. Antaranya isu kekurangan bekalan air, kit kebersihan diri, rangkaian sistem kumbahan yang musnah dan langkah melupuskan sampah sarap serta sisa pepejal. Sebelum ini, Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO memberi amaran tentang peningkatan risiko penyebaran virus polio di seluruh Gaza yang berpotensi merebak ke peringkat antarabangsa pada kadar yang amat tinggi. Seorang lagi kanak-kanak mangsa kejadian tikaman di satu kelas tarian di Southport, England pada Isnin dilaporkan maut. Menurut polis, mangsa Alice da Silva Aguiar, 9 tahun, meninggal dunia pada Selasa ketika dirawat di hospital. Polis Merseyside telah mengeluarkan gambar ketiga-tiga kanak-kanak yang terbunuh dalam serangan tersebut. Terdahulu dalam insiden itu, Baby King, 6 tahun dan Elsie Dodd-Stancombe, 7 tahun dilaporkan maut. Manakala 11 lagi cedera akibat ditikam seorang remaja lelaki berusia 17 tahun. Kejadian berlaku pada program bengkel yoga dan tarian Taylor Swift di utara Liverpool yang merupakan acara percutian musim panas untuk kanak-kanak berumur 6 hingga 11 tahun. Suspek telah berjaya ditahan polis namun butiran mengenainya tidak dinyatakan. Angka kematian akibat bencana tanah runtuh di Kerala, India pada Selasa telah melebihi 100 orang setakat ini. Bencana yang melanda daerah Wayanad itu memusnahkan kampung, jalan raya dan jambatan hingga menyukarkan operasi mencari dan menyelamat. Sehingga kini, 108 mayat telah ditemukan dan 128 orang lagi telah dimasukkan ke hospital untuk rawatan selepas mereka diselamatkan. Kerajaan negeri Kerala juga mengisytiharkan tempoh berkabung selama 2 hari. Beberapa daerah di negeri selatan itu juga mengumumkan sekatan ke atas perjalanan dan pelancongan susulan ramalan hujan lebat berterusan dijangka berlaku. Usaha menyelamat diteruskan dengan bantuan tentera India, kakitangan agensi bencana dan unit anjing elit tentera. Dewan Senat Amerika Syarikat meluluskan undang-undang baharu keselamatan media sosial bertujuan melindungi kanak-kanak daripada bahaya dalam talian. Akta Keselamatan dalam Talian Kanak-kanak KOSA dan Akta Perlindungan Privasi dalam Talian Kanak-kanak dan Remaja COPPA 2.0 telah diluluskan menyaksikan kerjasama rentas parti. Undang-undang baru itu dirangka menerusi libat urus dengan ibu bapa remaja yang telah dibuli atau dieksploitasi secara seksual. Disokong oleh Microsoft, X dan Snapchat, undang-undang itu memerlukan syarikat memberikan halaman khusus kepada pengguna untuk melaporkan kandungan berbahaya antaranya eksploitasi seksual, buli dalam talian, promosi bunuh diri selain gangguan makan. Sekian Dunia 10 dari Sungai ke Segara, Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.